pun. Zaman sekarang, kedai yang tak bergerak pun jadi mangsa langgar lari. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila sebuah kereta secara tiba-tiba sahaja melanggar kedai yang berada di tepi jalan. Mungkin takut ataupun tidak mahu membayar ganti rugi, pemandu tersebut dilihat segera melarikan diri selepas kejadian. Woi, lari pulak.